Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Pusat Ekonomi Digital PEDI dicadang menjadi lokasi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR bagi murid terjejas banjir di Johor. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM akan bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan Johor bagi mengenalpasti semua sekolah di kawasan terjejas banjir yang mengalami masalah rangkaian telekomunikasi. Langkah ini bagi memastikan masalah rangkaian selesai apabila sesi persekolahan bermula minggu depan. Setakat ini, 80 daripada 160 menara telekomunikasi yang terkesan akibat banjir di negeri ini sudah dihidupkan semula. Manakala 40 lokasi menara telekomunikasi termasuk stesen dan pencawang seluruh negara sudah melalui proses site hardening supaya rangkaian masih boleh diakses walaupun terjejas banjir. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI akan sentiasa memantau pematuhan Proton dan Produa ke atas kriteria yang telah ditetapkan. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Liu Chin Tong memaklumkan di bawah Dasar Automotif Nasional NAP 2020, kriteria ditetapkan sebagai projek kenderaan Malaysia boleh dijadikan panduan mengenai status Proton sebagai pengeluar kereta nasional. Jelasnya, berdasarkan status semasa, Proton masih memenuhi semua kriteria tersebut. Tambah beliau, sebanyak 8,500 peluang pekerjaan disediakan syarikat itu setakat ini membabitkan 99% rakyat tempatan. Persembahan Tatu Tentera Darat TDM memukau ribuan penonton di Pusat Latihan Asas Tentera Darat Pusasda semalam. Bersempena Hari Tentera Darat ke-90, kira-kira 2,000 anggota TDM mengambil bahagian termasuk acara kemuncak iaitu aksi lagak ngeri oleh Army Red Warriors menerusi akrobatik motosikal tentera darat. Dan lebih menarik, aksi itu mencipta rekod dalam Malaysia Books of Records, MBOR, iaitu paling ramai orang menunggang sebuah motosikal dan lompatan motosikal terpanjang wanita yang dipersembahkan oleh Sarjan Saidatul Husna Kamarudin. Saidatul Husna mempamerkan pertunjukan mendebarkan dengan menunggang motosikal sambil membuat lompatan melepasi 6 kereta dan turut mencuri tumpuan demonstrasi 21 Group Gerak Khas, lain persembahan pancaragam, kawat senyap, persembahan pasukan elit komando dan aset tentera darat. Dan turut hadir menyaksikan acara yang berlangsung hampir 2 jam setengah itu ialah Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan, Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Zamrus Muhammad Zain, Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Effendi Buang dan Panglima Tentera Udara Tan Sri Muhammad Ashkar Khan Goriman Khan. Seorang pengurus di sebuah jabatan kerajaan persekutuan di Terengganu direman 7 hari bagi membantu siasatan berhubung kes penyalahgunaan kuasa. Perintah reman dikeluarkan oleh Magistrate Nik Muhammad Tarmizing Nik Syukri bermula hari ini sehingga Ahad depan dan tertuduh ditahan ketika hadir memberi keterangan kira-kira pukul 4.50 petang semalam. Tertuduh disyaki menggunakan jawatan bagi mendapatkan suapan untuk dirinya sendiri melalui perolehan kerja pembaikan kenderaan jabatan sekitar 2019 hingga 2022. Terdahulu, beliau yang berumur 44 tahun ditahan di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Kes disiasat mengikut Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009. Dengan itu, sekian kita. Assalamualaikum dan salam hormat.